الله لديني حسبي الله لما أحمني حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma aghnina bi halalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwaillah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhmal dunya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka wansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita. Mudah-mudahan pengisian yang ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala jemaah masyaallah insyaallah. Hari ini maghrib ni kita online untuk masjid kampung saya, kampung sawah, kampung Bukit Pelanduk Polisen. Mudah-mudahan mohon share, mudah-mudahan pengisian sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah. InsyaAllah sama-sama kita mulakan dengan surah Al-Fatihah dan kita share ramai-ramai insyaAllah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mohon sahabat-sahabat di kampung sawah share insyaAllah. Mohon sahabat di kampung sawah, kampung Bukit Pelanduk insyaAllah kita share. InsyaAllah boleh share di grup di Facebook insyaAllah. Saya share di grup dulu Masjid Kampung Sawah insyaAllah. Taman Syurga. InsyaAllah kita share dulu. Okey, insyaAllah tajuk ke-22 Sunatullah yang ke-22. Siapa yang kitab ni? Kitab Tuan Guru Dr. Mustafa Umar ya.
Sunnatullah, mengenal Allah melalui sunnatullah, insyaAllah. Tajuk yang ke-22, sunnatullah yang ke-22, iaitu siapa yang mengejar dunia dan akhirat pasti akan merasakan kepuasan batin, insyaAllah. Ya, tajuk dia, siapa yang mengejar dunia pasti mengejar dunia dan akhirat pasti akan merasakan kepuasan batin. InsyaAllah, sama-sama kita baca mukadimah dia. Setelah kita membahaskan tentang sunnatullah yang berkaitan dengan orang-orang yang mengejar dunia sahaja, maka kita akan membahaskan pula tentang sunnatullah yang berkaitan dengan orang-orang yang mengejar dunia dan akhirat pada waktu yang sama. Jika hanya mengejar dunia saja, dia akan menyesal. Maka siapa yang mengejar dunia dan akhirat pasti akan merasakan kepuasan batin. Ini penulis tulis, ya. Untuk membuktikan kebenaran sunnatullah yang akan kita bahaskan ini, maka dalam mukadimah ini kita akan menampilkan salah satu kisah yang benar dari seorang hamba Allah pada masa lalu yang mengejar dunia dan akhirat, dan hamba itu pun mendapatkan kepuasan dunia dan akhirat tersebut. Hamba Allah itu adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebagaimana yang telah kita ketahui bahawa Nabi Ibrahim adalah Nabi yang diberikan oleh Allah kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin. Sadaqallahul azim. Surah An-Nahl ayat 122. Artinya, dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia, dan sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang saleh. Ni dalil menunjukkan Nabi Ibrahim dunia pun dia dapat, kebaikan akhirat lagi hebat dia dapat. Digulungkan dengan orang-orang yang soleh. Di antara kebaikan dunia yang diperolehi oleh Nabi Ibrahim adalah dia mendapat petunjuk sebagai penyampai kebenaran, yakni risalah kepada umat manusia. Beliau dipilih dan diangkat sebagai Nabi dan Rasul di dunia ini. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 130. Maksudnya ataupun artinya, dan tidak ada yang benci kepada agama Ibrahim melainkan orang yang memperbodohkan dirinya sendiri. Dan sungguh kami telah memilihnya di dunia, dan sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang soleh. Ini difirmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 130. Tadi diingatkan, ya, siapa yang benci pada Nabi Ibrahim melainkan orang yang memperbodohkan diri. Siapa? Dia membawa kepada bab kebenaran. Seperti manusia biasa lainnya, Nabi Ibrahim juga menginginkan seorang anak sebagai perhiasan hidup di dunia. Namun sudah lama mengidam-idamkannya, akan tetapi belum juga dikurniakan anak. Nabi Ibrahim tetap berdoa tanpa berputus asa. Tidak lama kemudian Allah memberikan seorang anak yang soleh bernama Ismail. Setelah itu seorang lagi bernama Ishak. Ishak mempunyai seorang anak yang juga soleh yang merupakan cucu Nabi Ibrahim, yakni Yaqub. Semua itu adalah anak cucu Nabi Ibrahim yang tidak hanya sebagai anak, akan tetapi juga sebagai Nabi dan Rasul. Bahkan jika diperhatikan dari 25 Rasul dalam Al-Quran,
Semua mereka yang datang setelah Nabi Ibrahim adalah berasal dari keturunan beliau. Sungguh suatu kebaikan di dunia dan di akhirat pula. Beliau dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Allah berfirman tentang apa yang kita sebutkan ini. Ya. Jadi Nabi Ibrahim untungnya di dunia pun dia dapat. Dia minta anak. Dia mohon pada Allah Ta'ala dapatkan anak. Dapat dia. Dapat anak pula yang hebat, iaitu anak yang soleh, iaitu Nabi Ismail. Kemudian seorang lagi Nabi Ishak. Dua-duanya jadi Nabi. Kemudian ada keturunannya lagi, cucunya, iaitu Nabi Yaqub. Dan tergolong dalam 25 Rasul dalam Al-Quran. Maksudnya nak mengingatkan kita ni, Nabi Ibrahim sebagai pemimpin, sebagai ayah, dia tak berhenti. Yang paling hebat, dia tetap berdoa. Yang hebat tu doa dia, keturunan tu yang dia minta. Keturunan yang hebat. Bukan dari segi harta, bukan dari segi pangkat. Keturunan daripada golongan-golongan yang soleh. Itu yang sepatutnya kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman tentang apa yang kita sebutkan. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa ja'alna fi zurriyyatihi nubuwah wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Artinya, kami anugerahkan kepada Ibrahim, Ishak dan Yaqub, dan kami jadikan kenabian dan Alkitab pada keturunannya, dan kami berikan kepadanya balasannya di dunia. Sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang soleh. Ini dalil daripada Al-Ankabut, surah Al-Ankabut ayat 27. Allah makbulkan doa Nabi Ibrahim. Kasihnya Allah Ta'ala pada Nabi Ibrahim, dapat jadi pemimpin, dapat anak, dapat keturunan yang golongan-golongan daripada orang-orang yang soleh. Dunia pun didapat, akhirat pun dapat. Tu dunia sebenarnya. Dunia. Maksudnya dapat keturunan yang baik, yang soleh. Itulah Nabi Ibrahim yang mendapatkan kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Nabi Ibrahim tidak meninggalkan dunia, misalnya tidak beristeri dan tidak berketurunan. Nabi Ibrahim tidak meninggalkan dunia, misalnya tidak beristeri dan tidak berketurunan. Dan tidak pula beliau hanya untuk beristeri ataupun berketurunan saja. Beliau mencari dunia dan juga akhirat. Akhirnya beliau merasakan kepuasan batin. Katakan kahwin, dia kahwin. Isteri ada dua. Satu anak dapat Ismail, satu lagi dapat Ishak. Dunia, dua-dua dia dapat. Tapi bukan bab keturunan saja dia minta. Bab akhirat pun juga dia minta. Pengertian sunnatullah ini, dalam pengertian sunnatullah ini, kita akan membahaskan tentang apakah yang dimaksudkan dengan mengejar dunia dan juga akhirat. Dengan bagaimana pula sifat orang yang mengejar dunia dan akhirat itu. Lalu apakah bentuk kepuasan yang mereka dapatkan. Yang dimaksudkan dengan mengejar dunia dan akhirat adalah menjalani hidup di dunia ini dengan berbekalkan keimanan dalam diri. Misalnya, mencari rezeki, menikah, berketurunan, memimpin masyarakat, mengajar manusia, menuntut ilmu dan lain sebagainya. Semua itu dijalani tidak untuk memuaskan hawa nafsu belaka, akan tetapi sebagai tanda keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bab dunia yang sepatutnya kita cari dan dibantu dengan bab iman. Saya ulang balik. Yang dimaksudkan dengan mengejar dunia dan akhirat adalah menjalani hidup di dunia ini dengan berbekalkan keimanan dalam diri. Misalnya, bila ada bab iman dalam diri, bila mencari rezeki, kita tahu rezeki macam mana yang sepatutnya kita cari. Punca rezeki mana yang kita cari. Punca rezeki macam mana yang kita mencari. Kemudian, rezeki sumber mana.
Cara mana kita dapatkan rezeki? Kalau rezeki yang halal, alhamdulillah. Sumber yang halal, alhamdulillah. Di akhir zaman ramai yang nak cari rezeki yang secepat mungkin, akhirnya cari yang haram, cover menjadi halal. Dah berlaku sekarang. Ni janganlah. Dengan keadaan semasa sekarang, dengan kritikal, dengan bala yang Allah tunjuk sekarang, dengan peringatan yang hebat Allah tunjukkan, berhentilah cari rezeki yang haram. Kadang-kadang asalnya tidak halal, asalnya tidak haram, tapi dia bersumberkan yang haram. Asalnya halal, kadang-kadang disogok dan dirasuah. Asalnya halal menjadi haram kerana nak share. Contohnya projek tu asalnya halal, tapi nak di-sharekan, yang di bahagian authority pun nak share, yang di luar pun nak share, akhirnya jadi haram. Dia tak ada tengah-tengah. Ada rezeki, dapatlah kerja. Tak ada rezeki, alhamdulillah. Itu saja. Tapi sekarang orang nak cepat, sampai macam-macam, gunakan lesen, gunakan Allah, tuan-tuan. Hebatnya zaman sekarang. Akhirnya kadang-kadang Allah selongkar juga. Kadang-kadang Allah hantar SPRM. Contoh sekarang. Ni kita bimbang mencari rezeki tanpa bab keimanan, kita akan terjebak ataupun terserempak ataupun terperangkap dalam bab rezeki yang tidak halal. Pasal apa? Iman kita tidak ada. Ada bab iman tapi tidak teguh. Ada yang 50-50. Ada yang boleh asing-asing. Duit ni daripada yang halal, duit ini daripada yang tak halal. Si asing-asing dalam akaun. Jangan. Maksudnya kita nak menyuap semua dalam mulut kita dengan halal dengan yang haram. Tidak. Dia takkan jadi normal. Sikit je masuk yang haram, dia tetap akan jadi haram. Tu kena renung kita. Mencari rezeki. Bab menikah. Ni menikah pun sama juga. Menikah asalnya halal. Kadang-kadang buat ikut suka hati, buat fatwa sendiri. Kadang-kadang bab tu pun jadi haram juga. Tak ada bab keimanan. Berketurunan memimpin masyarakat. Keturunan benda tu ini berbandukan dengan bab nikah tadi. Bab memimpin masyarakat pun sama juga. Nak jadi pemimpin, rasuah sana, lobby sana, menghina pemimpin lain pula, mengerjakan, menindas tempat lain pula, macam-macam. Pasal apa? Nak sangat jawatan, nak sangat kuasa. Bila nak sangat kuasa, bila dapat kuasa tak terjaga pula. Ini kena renung kita. Tu dalam hadis yang diceritakan ulama, ada yang sampai Rasulullah SAW memberi amaran ataupun beri info, siapa yang terkejar-kejar dengan kuasa tu memang silap besar. Apa itu sebenarnya bila dapat sebenarnya jadi pemimpin, sebenarnya ulama kata bila dapat jawatan menjadi pemimpin, kadang-kadang dia tak perasan dia dapat sebilah pisau yang amat tajam yang akan menyembelih dia kembali. Sebab tu jangan sombong jadi pemimpin. Jangan sombong nak jadi pemimpin. Terkejar-kejar. Ni. Bimbang. Sayyidina Umar, khalifah yang nombor 2. Pemimpin Islam setelah Rasulullah, setelah Abu Bakar, jadi Umar. Waktu dapat jawatan tu pun dia menangis. Bimbang. Tak terjawab. Tak terjawab dengan soalan-soalan yang Allah akan soal nanti. Pasal apa? Orang yang paling utama akan disoal nanti di akhirat adalah pemimpin. Itu kena renung. Umar menangis dapat jawatan. Sayyidina Umar yang hebat sebelum Islam pun hebat, selepas Islam pun hebat. Tegas, hebat dengan pengurusan Islamnya. Islamic management dia hebat. Bila dia dapat saja jawatan daripada Sayyidina Abu Bakar, dia menangis. Berbeza dengan zaman sekarang, orang tak dapat jawatan menangis ataupun tak tentu arah tak dapat jawatan. Kena renung kita. Ni. Pelik zaman sekarang. Kemudian mimpin masyarakat, mengajar manusia.
Tu, bila ada bab keimanan, macam mana kita mengajar manusia, menteladani manusia, kemudian menuntut ilmu. Cara ilmu macam mana sebenarnya kita cari. Bab keimanan, macam mana kita mencari ilmu yang sebenarnya. Ini antara yang untuk menjalani hidup dengan keberkatan berbekal keimanan. Ilmu yang sepatutnya. Contohnya Al-Quran. Itulah yang sewajibnya untuk cari ilmu. Quran tu ialah panduan kita. Tu sepatutnya kita gunakan Al-Quran. Cari isi dia, selongkar isinya dan pelajari. Yang paling hebat, amal daripada isi Al-Quran. Semuanya itu dijalani tidak akan memuaskan hawa nafsu belaka, akan tetapi sebagai tanda keimanan kepada Allah SWT. Tu. Bila ada bekal keimanan, semuanya ada bab hebat di dalam dunia, berbekalkan keimanan. Sewaktu nak mengambil bab dunia, menjalani hidup di dunia. Semua perkara itu diperolehi dan dinikmati di dunia, dan dalam waktu yang sama juga akan diperolehi dan dinikmati di akhirat kelak. Diperolehi kembali di akhirat kelak kerana keimanan yang ada di dalam diri. Tanpa keimanan, maka berarti hanya mendapatkannya di dunia ini sahaja. Hal itu seperti telah kita jelaskan pada sunatullah yang sebelum ini. Apa yang kita sampaikan ini juga tampak, sampai juga ini tampak dengan jelas dalam ayat yang berkaitan dengan sebahagian sahabat dengan dalam perang Uhud yang menginginkan dunia dan sebahagian lagi menginginkan akhirat. Maksudnya, menginginkan dunia adalah tanpa mempedulikan perintah dan peringatan Rasulullah SAW yang merupakan bahagian daripada keimanan. Ini contoh yang jelas pada zaman perang Uhud. Perang Uhud tu yang dijelaskan tentang dua golongan umat Islam waktu berperang tu dah terkejar dengan bab dunia dan juga satu lagi akhirat. Walhal dah diperintahkan dari Rasulullah. Nabi dah didik dah. Nabi dah ajar. Bukan cara online. Kita mengaji sekarang online. Nabi didik direct. Talaki, sanad semua cukup. Direct terus pada Rasulullah. Nabi message terus pada dia. Tapi sahabat golongan tersebut, alhamdulillah, separuh ada yang beriman, separuh lagi yang mengejar bab dunia. Itu terjadi waktu perang Uhud. Perang Uhud, Nabi suruh stay, jangan bergerak sehingga dapat perintah Rasulullah. Sebenarnya bila dah dapat perintah tu, bila dengar perintah Nabi itu salah satu pada bab iman, yakin dengan Rasulullah. Tapi segolongan tu tidak memihak pada bab keimanan. Dia memihak pada bab nak mengambil harta rampasan waktu berperang Uhud tersebut. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad sadaqakumullahu wa'dah iz tahussunahum biiznih hatta iza fasiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah summa sarafakum anhum liyabtaliyakum walaqad afa ankum wallahu zu fadlin 'alal mu'minin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 152. Allah berfirman dengan maksudnya, dan sesungguhnya Allah telah memenuhi janjinya kepada kamu ketika kamu membunuh dengan izinnya sampai pada saat kamu lemah dan berselisih dalam urusan itu dan mendurhakai perintah Rasul sesudah Allah memperlihatkan kepadamu apa yang kamu sukai. Di antaramu ada yang menghendaki dunia dan di antara kamu ada orang yang menghendaki akhirat. Kemudian Allah memalingkan kamu dari mereka yang untuk menguji kamu. Dan sesungguhnya Allah telah memaafkan kamu. Allah mempunyai kurnia yang dilimpahkan atas orang-orang yang beriman. Ini
ya, yang diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa? Segolongan dalam perang Uhud tu menampakkan bab kejar bab dunia, kejar harta rampasan, terpaling daripada perintah Rasulullah SAW. Maksudnya itu, maksudnya mendurhakai perintah Rasul. Padahal Allah telah merestui waktu nak perang tu, ya, mana yang diizinkan untuk dibunuh. Bila dah hampir menang, dah nampak harta dunia. Itulah zaman tu lagi manusia dah terkejar, walaupun dah duduk bersama dengan Rasulullah SAW. Kita yang jauh ni, yang jauh dah 1400 tahun dah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW, memang lagi hebat dugaan dengan bab dunia. Tapi Allah hantar mesej sekarang. Allah hantar apa? Allah hantar peringatan yang hebat dengan banjir, dengan gempa bumi, dengan sekarang ni dengan COVID-19. Itu sebenarnya tujuan Allah Ta'ala. Kalau dirungkaikan oleh ulama-ulama, antaranya nak mengingatkan manusia jangan leka dengan bab dunia, jangan leka dengan bab harta. Baliklah pada Allah, baliklah pada kitab Allah. Pasal apa? Kemungkinan kita leka. Sebelum ni dah turun dah numbers, sekarang dah naik balik 3,000, 4,000. PKP balik jadi 2.0. Pasal apa? Kelekaan kita. Tak nak tengok Quran, tak nak ke masjid, tak nak ke surau, tak nak mengisi bab majlis ilmu. Masih lagi leka dengan handphone, masih lagi leka dengan internet, masih leka dengan dunia di luar. Akhirnya sayangnya Allah Ta'ala dihantar balik virus tersebut. Ini kena ya, ingatan Allah Ta'ala tu sebenarnya menyayangi kita, nak mengingatkan balik kita kepada Allah, mengingatkan kita balik pada Rasulullah, mengingatkan kita kepada kitab Allah. Cuma kita yang tak beringat, kemungkinan besar kita masih lagi leka dengan dunia kita. Ya, tolong, takut selepas ni kita tak tahu yang apa benda yang Allah akan hantar. Bimbang apa? Bimbang akan terjadi macam kaum Nabi Lut. Ada tak kaum tu sekarang? Ada lagi? Dah ada balik? Siap melawan lagi? Siap buat persatuan lagi? Siap ada lagi peguam lagi? Ya? Menyokong tindakan persatuan kaum Nabi Lut yang dahulu ditimbulkan balik. Bimbang, tuan. Kalau kita pun bersubahat atau bersetuju juga untuk membiarkan dia merebak, kebimbangan ini kadang dahsyat. Ya, kalau kaum Nabi Lut Allah boleh angkat, tenggelamkan di laut masin, kita bagaimana? Kaum Nabi Saleh Allah jerkah dia dengan suara yang hebat. Kaum Nabi Shu'aib dengan rasuah, dengan ekonomi yang menipu, macam-macam baru diterangkan dalam Al-Quran. Bergelimpangan, bergegar bumi, mati. Yang paling saya tak tahan tu, ya, ada setengah tu menceritakan mati tu macam burung mati, menyarap, menggigil-gigil. Kerjakan hukuman Allah Subhanahu Wa Taala. Agak-agak kita macam mana pula kalau kita masih lagi dengan kedegilan kita yang terus dengan bab dunia kita nak kuasa dan macam-macam. Ni kita tak tahu. Yang Allah hantar COVID pun kita tak terdaya. Agak-agak lepas ni terdaya tak kita Allah nak buat apa selepas ni. Cuba renung ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Selanjutnya akan dibahas bagaimanakah sifat seseorang yang mengejar dunia dan akhirat itu. Dua-dua dia kejar. Secara ringkasnya dapat kita sebutkan sebagai berikut. Yang pertama, orang yang mengejar dunia dan akhirat ini, pertama, meyakini bahawa di sana ada akhirat sebagai tempat menerima balasan atas segala yang telah dilakukan di dunia ini. Ni orang yang kejar dunia akhirat ni, dia yakin bahawa di akhirat nanti ada tu tempat yang menerima balasan atas segala apa yang dilakukan di dalam dunia. Dia yakin ada balasan di akhirat. Sebab tu dia buat yang sebenar-benarnya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala,
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sadaqallahul azim. Dan mereka yang beriman kepada kitab, yakni Al-Quran, yang telah diturunkan kepadamu, dan kitab-kitab yang telah diturunkan sebelum ketika, serta mereka yakin akan adanya kehidupan di akhirat. Al-Baqarah ayat nombor 4. Ni, ya. Antara mereka yang beriman dengan kitab Quran yang diturunkan kepada kita, kitab-kitab yang telah diturunkan sebelum kita, serta mereka yakin akan adanya kehidupan akhirat. Dia yakin. Kitab Quran, bukan kitab sebelum Quran pun dia yakin. Zabur, Injil, Taurat, Suhuf Nabi Ibrahim, ya, akhirnya dikumpulkan sekarang menjadi Al-Quran. Tambah lagi dengan hebatnya Al-Quran. Yakin ni? Yakin. Nabi sebelum pun dia yakin. Dia beriman apa yang diturunkan sebelum ini pun dia beriman, apalagi dengan Al-Quran. Kemudian dia yakin adanya kehidupan di akhirat. Ini orang yang mengejar dunia dan akhirat. Dunia pun dikejar, akhirat pun dikejar. Dia yakin ada balasan. Itu dipanggil hidup sesudah mati, itu pun dia yakin. Ada satu lagi kehidupan yang dipanggil hidup sesudah mati. Yang kedua, sifat seorang yang mengejar dunia dan akhirat itu, yang kedua, berbuat sesuatu di dunia ini untuk mendapatkan balasannya di dunia ini dan juga di akhirat. Ini poin penting. Yang kedua, orang yang mengejar dunia dan akhirat ni, dia berbuat sesuatu di dunia ini untuk mendapatkan balasannya. Dunia ni dapat, akhirat pun dia dapat. Dia buat, itu tujuan utama dia. Maka orang tersebut akan memastikan apa yang dilakukannya adalah benar. Kerana jika tidak benar, berarti tidak akan diterima oleh Allah. Apa yang dibuat tu dengan bab kebenaran, iaitu bab iman dia. Cari rezeki dengan bab keimanannya, bekal dia dalam iman, dalam mencari rezeki. Itu memastikan apa yang dilakukan itu adalah benar. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Fil akhirati minal khasirin. Surah Al-Imran ayat 85. Artinya, siapa mencari agama lain, siapa mencari agama selain agama Islam, maka sekali-kali tidaklah akan diterima, yakni agama itu, darinya, dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Surah Al-Imran ayat 85. Ini dia yakin. Orang yakin, dia yakin dengan ayat ni, cari agama selain daripada Islam, maka sekali-kali tak akan diterima agama tersebut, dan dia di akhirat termasuk golongan yang rugi. Dia tahu Islam menguntungkan dia dunia dan akhirat. Tu kata tuan guru saya ulang pagi tadi, cari tanam padi, tumbuhnya lalang. Lalang pun tumbuh. Tanam lalang, padi takkan tumbuh. Cari dunia, cari akhirat, dunia pun dapat. Cari dunia, akhirat belum tahu. Tu maksudnya sebegitulah. Di samping itu juga akan memastikan bahawa ia melakukannya dengan ikhlas di dalam hati, kerana tanpa keikhlasan bererti akan sia-sia. Bila buat satu benda dalam dunia, yakin dengan bab ikhlas, membulat terus kepada Allah Subhanahu lillahi ta'ala. Allah berfirman lagi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la tublitu sadaqatikum bil manni wal adza kallazi yunfiqu malahu
ria'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir famasaluhu kamasali safwani alaihi turabun fa asabahu wabilum fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat nombor 264. Artinya, hai orang-orang beriman, janganlah kamu menghilangkan yakni pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti yakni perasaan si penerima, seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana riak kepada manusia dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Maka perumpamaan orang itu seperti batu licin yang di atasnya ada tanah. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, lalu menjadilah dia bersih dan tidak bertanah. Mereka tidak menguasai satu pun dari apa yang mereka usahakan. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang kafir. Al-Baqarah 264. Maksudnya, buat sesuatu kebajikan dalam dunia, janganlah kita berasa nak menunjuk, nak mengangkat diri sendiri. Ini didalilkan dalam Quran ni, bab ikhlaskan kita, keikhlasan. Janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu. Elok kita bersedekah, tak kira RM1 ke RM1 ke, tapi jangan kita hilangkan bab sedekah. Bukan hilang sedekah tu, bab pahalanya, balasannya daripada Allah Ta'ala. Pasal apa? Bila bersedekah, sengaja menyebut-nyebutnya, ya, dengan menyebut-nyebut dan menyakiti yang menerima, yang diinfak tu, disebut-sebut apa yang diinfak tu, penerima pula dengar, seperti orang yang nafkahkan hartanya, nak menunjukkan riak dia, hebatnya yang dia tu berharta kepada manusia dan dia tidak beriman kepada Allah di hari kemudian. Tu diumpamakan kosong belaka. Tu hilang macam tu. Dia ingat pahala dia hebat, tapi sebenarnya tak ada apa-apa, kosong belaka. Itu yang kadang-kadang jadi bankrupt atau muflis. Dunia kaya, akhirat dia muflis. Pasal apa? Bab riak dan menunjuk. Di samping itu juga akan bersungguh-sungguh dalam melakukannya dan akan berusaha sesempurna mungkin. Allah berfirman, fa'atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 148. Artinya, kerana itu Allah memberikan kepada mereka pahala di dunia dan pahala di akhirat. Dan Allah menyukai orang-orang yang berbuat demikian. Hanya dia buat satu kebaikan, kebajikan, menyungguh lillahi ta'ala. Dia mencubanya sesempurna mungkin. Buat seikhlas yang hebat di sisi Allah Ta'ala. Bukan pasal manusia. Dia nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu orang sifat, ya, sifat orang yang mengejar dunia dan akhirat. Itu baru nombor 2, ya. Nombor 2, kita kena sambung lagi, panjang lagi cerita ni. Dah masuk isyak, kita sambung esok insya-Allah subuh, ya, lepas subuh, lepas my Quran time subuh esok kita sambung tajuk ini bahagian 2. Nombor 3, sifat orang-orang yang mengejar dunia dan akhirat. Ya, panjang bab ni. Mudah-mudahan pengisian ni kita dapat belajar, ya, dapat belajar kita bab siapa, ya, sunatullah, siapa yang mengejar dunia pasti, ya, siapa yang mengejar dunia dan akhirat pasti akan merasakan kepuasan batin. InsyaAllah takat tukut malam ni kita sambung esok subuh, ya, untuk surau lain, majlis lain kita dapat mencari bab ilmu sunatullah yang ke-22 insyaAllah. Mana yang terbaik daripada Allah SWT, mana yang lemah daripada saya sendiri. Kita ucapkan ribuan terima kasih pada Masjid Kampung Sawah, Bukit Pelanduk, Port Dickson, kampung saya. Mudah-mudahan pengisian yang dapat kita bekalkan, dapat kita share semua,
Bukan nak mengajar, cuma nak share ilmu yang sedikit ini, insyaAllah. Kita sudah di surah Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'mal wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syari'a bina wa wadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tasanna bil jabar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ila Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Tahassanna bizul jabaru wa tasamna bimalakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul minin. Allahumma aghnina bihalalin haramik wa bifamin siwak. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahil syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Terima kasih. Jumpa esok subuh untuk subuh untuk Taman Selasih, insyaAllah. Esok subuh untuk Taman Selasih. Taman Selasih, Surah Al-Kahfi, Taman Selasih, Lukut, Polisin, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah.